Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani bertemu kembali dalam Semasa 4. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan pelepasan sementara pasport timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk memohon pasport diplomatik bagi membolehkan beliau menjalankan tugas rasmi. Bagaimanapun, rayuan permohonan beliau supaya pasportnya dikembalikan secara kekal ditolak. Pada 26 Januari lalu, Datuk Seri Dr. Zahid memohon untuk mendapatkan semula pasportnya secara kekal bagi menjalankan tugas rasmi sebagai timbalan Perdana Menteri. Terdahulu, pasport diserahkan kepada mahkamah sebagai syarat jaminan tambahan selepas beliau didakwa atas 47 tuduhan rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram melibatkan dana Yayasan Akal Budi yang kini prosedingnya di peringkat pembelaan. Hakim Datuk Colin Lawrence Sekira berkata, mahkamah menyedari hakikat bahawa sebagai timbalan Perdana Menteri, beliau mempunyai tugas rasmi untuk dilaksanakan tetapi tugas itu tidak boleh bertentangan dengan tugas untuk pergi ke mahkamah kerana mahkamah juga mempunyai fungsi untuk melaksanakannya. Prosiding pembelaan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid telah ditetapkan bersambung semula pada 10 April depan. Program Menu Rahmah akan dilaksana di Institusi Pengajian Tinggi dalam masa terdekat. Menteri Pengajian Tinggi KPT, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata kementeriannya sedang bekerjasama dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN untuk melaksanakan program berkenaan. KPT menurut beliau tiada masalah untuk menempatkan atau menyediakan ruang bagi menjayakan program tersebut. Program Menu Rahmah yang diumum Selasa lepas membolehkan orang ramai menikmati makanan tengah hari dan malam masing-masing pada harga RM5 di hampir 15,000 premis makanan di seluruh negara. Perak menyasarkan pengurangan jumlah kematian dan kecederaan akibat kemalangan jalan raya sekurang-kurangnya 50% menjelang 2030. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur, Tenaga, Air dan Pengangkutan Awam Negeri, Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin berkata, bagi mencapai sasaran itu, 5 strategi penguatkuasaan akan dipergiat. Antaranya dengan melaksanakan kempen keselamatan jalan raya melalui advokasi serta penglibatan bersama agensi lain yang berkaitan. Penguatkuasaan tidak hanya akan tertumpu pada musim perayaan, sebaliknya akan dilaksana secara berterusan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas sesi taklimat sempena lawatan kerja di Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Perak di Ipoh. Dua lelaki ditahan bersama dua pucuk pistol menerusi dua serbuan berasingan di Pasir Mas, Kelantan. Ketua Polis Negeri, Dato' Muhammad Zaki Harun berkata, tangkapan pertama membabitkan seorang lelaki berusia 30 tahun di sebuah rumah di Kedai Meranti. Manakala tangkapan kedua melibatkan seorang lelaki warga Thailand berusia 35 tahun di Cabang Empat Salam. Menjurus kepada apakah keperluan senjata api ini digunakan dan mungkin ada perkaitan dengan kes-kes lain. Dan kita akan membuat siasatan di bawah Seksyen 8 Akta Senjata Api, penalti lebih berat. Dan dalam seksyen ini, kesalahan ini kalau disabitkan dihukuman boleh tidak lebih daripada 14 tahun dan sebat tidak lebih daripada 6 sebatan. Perak akan memperluas liputan internet berkelajuan tinggi 5G di daerah Kampar dan Batu Gajah selepas Ipoh. Esko Komunikasi, Multimedia dan NGO Perak, Muhammad Azlan Helmi berkata, inisiatif di bawah Greater Ipoh itu bertujuan memastikan semua daerah di Lembah Kinta akan memperoleh capaian internet berkenaan pada masa hadapan. Jelas beliau, pihaknya akan membawa cadangan bagi penubuhan penyelaras atau majlis digital untuk pembangunan capaian 5G di daerah-daerah luar Ipoh dalam mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri MMK dalam masa terdekat. Baik, sekian Semasa 4. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.